Hi. What's up, guys? Today is Maulidur Rasul. Yes. Kami lagi di pantai. Si Yaniza Dammam. Hi. Okay, shut up. Begali. Birthday ko 78 hari lagi. Birthday mo sa? Doaman, doaman na panda. Fish we ah. Fish we lang. Bo. Janji ketelai, janji main fish we ato, nabai. Nabai kan fish bito, nabai. Lai, janji ketelai. Pangan. Yeah. This is baby Sukya. Aku sama Mita. Hi. Drama apa? Spit. Explain lo. Stress lo. Tidak boleh ni mention ni banyak. Kenapa? Kame. Empat. Yee. Ya, lima. Am I your best friend? No. Game. Am I your best friend? Batu. Yeah, your best friend. Salah. Gambar tu. Saya nak tinggal. Yeah. Berapa hari bulan? It's the second of December. We went to the Serasa beach with a beach. Yeah, I don't know. Let's kill ourselves before 2018. Funny gue. Yeah. For my puncha. Jambatan ke mana? Ke Hatiwi. So we're heading out arah Fatin. Yang order ini. Kita jalan sana. Aku gambar saja. Wahai kekasih hati, katakan apa. Sudah hujan. Hilari. Mereka juga. Hilari bakal ada wik. Ada ramik. Kejap. Yeah, congrats. Tak sudah. Cukup. Saman. So, where are we going? To my heart. Okay, sudah shy. Sudah fijah. Apa tu ni? Apa? You recording tu? Oh, ya tak. Recording. Okay. Hi. Okay. Atas jam banyak. Tu jam mata dah. Kau pun tahu jam mata dah apa tu? Jambatan hatiku. Jauh tu akan katinya. Motor depan ni. Cepat apa? Motor hati. Ayuh.